lidah naga supaya dok tunjuk we tengok ni. Supaya tanah dalam pasu nah. Kalau kita batuk jadi gelohok. Belendai dalam tekak, batuk gelohok belendai dalam tekak. Kita ambil daun dia ni 3 lah. Ni 1, ni 2, ni 3. 3 lah nah. Kata kita ambil daun dia 3 lagi rebus dengan air 2 liter, kita minum. Lepas tu masuk buah tamar boleh 2-3 teh. Daun lidah naga 3 lah, buah tamar 3 teh. Rebus dengan air 2 liter kita minum. Insya-Allah batuk gelohok sekali dengan lelah nak sembuh nah. Alhamdulillah.